Gara-gara enggan mendaftar perkahwinan secara sah, seorang wanita dilarikan dua individu termasuk suaminya sendiri di sebuah pangsapuri di Jalan Ampang 12 Oktober lalu. Ujar Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Azam Ismail, pihaknya menerima laporan daripada mangsa 38 tahun yang juga isteri ketiga suspek pada jam 11.30 malam semalam. Dalam satu kenyataan, ACP Muhammad Azam memberitahu kejadian berlaku ketika mangsa berada di dalam lift pangsapuri rumahnya sebelum diminta dua individu tidak dikenali berjumpa suaminya yang juga seorang pengurus pusat tahfiz. Menurutnya, mangsa kemudian dibawa ke sebuah homestay di Pasir Putih, Kelantan. Mangsa mendakwa dia dipaksa mengikut suaminya itu tanpa kerelaan dan dikurung dalam homestay berkenaan. Bagaimanapun, mangsa berjaya melarikan diri keluar dari homestay sekitar jam 12.30 tengah hari 13 Oktober lalu sebelum ke balai polis dengan bantuan penduduk kampung berhampiran untuk membuat laporan. Dua individu kemudiannya ditahan di Taman Ampam Mewah, Selangor, Khamis lalu. Siasatan mendapati kejadian berpunca apabila mangsa enggan mengikuti suspek bercuti di Kelantan selain tidak mahu mendaftar taraf perkahwinan. Kedua-dua suspek kini direman mengikut Seksyen 365 Kanun Keseksaan.